Daniel. Ini saya. Hai, nama saya. Cakap apa? Nama ada Brian. Hai. Okey, kita sekarang nak tu unboxing pistol Nerf rival. Yes. Best. Nak Brian nak buka. Buka Brian. Hati-hati. Mami sakit aku gunting ni. Brian ni susah sangat. Brian pegang ni lah. Tak boleh. Brian tak tahu lah macam mana. Dah buka dah ni. Wah ni. Oh, wah. Tengok. Kotak. Kami dah. Tada. Wah. Span. Rival. Apa nama dia? Take down. Precision. Battling. Buka. Ali. Oh. Hebat kan? Rival take down. Nama dia take down. Tak. Buka dah. Tak pejam saya pakai. Tunggu dulu. Oh. Abang buka dulu dia. Tengok dulu dia. Sikit je. 8. 8. Kena beli 2 je lagi lah. Babang. Wow, lembut. First time pegang ni. Cuba. Wow, peluru dia kecil ni je tu. Mana peluru? Saya nak letak. Eh, Lari ni. Lagi ya. Lagi kuat. Lagi kuat. Buat. Dia tulis lock. Lock ni. mana? Dia letak lagi. Boleh letak banyak lah. Ada dia letak. Ni? Tengok dah ni. Times. Peluru dia lembut je. Simpan, simpan. Ni tu ni. Ada apa? Sana. Sting peluru. Kita dapat rain. Sabar. Yes, narain. Oh, cepat. Narain. Okay. Buat kosong dulu. Tak, benda ni.